Kesan kenaikan kos sara hidup rakyat perlu diberi keutamaan apabila kerajaan mengubah suai bajet 2016. Tumpuan hendaklah diberi kepada golongan dalam kumpulan B40, Pensyarah Fakulti Keusahawanan dan Perniagaan Universiti Malaysia Kelantan UMK. Profesor Dr. Abu Sofian Yaakob ketika melontarkan saranan itu berkata, langkah mengubah suai bajet 2016 itu juga satu usaha tepat dan sesuai kerana ia masih berada di awal tahun. Pengubahsuaian bajet 2016 bakal dibentangkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak 28 Januari ini. Sambil memberikan beberapa lagi cadangan, Profesor Dr. Abu Sufian berkata, selain mengurangkan kos pengangkutan awam, kerajaan juga harus memastikan perkhidmatan pengangkutan berada di tahap yang lebih efisien dan setanding dengan negara maju. Beliau turut mencadangkan agar projek mega yang kurang memberi impak positif ditangguhkan dan memberi ruang kepada projek yang lebih kritikal. Kadang-kadang kita tengok satu agensi tu mempunyai berpuluh-puluh dia punya kenderaan dia kan. Dengan bas dia, dengan van dia, dengan kereta dia, apa semua ada kan. Tetapi sebagian daripadanya tidak dioptimalkan, tidak digunakan, kadang disimpan di garaj, apa semua kan apa, jadi itu adalah kos eh. Ya. jadi kita kena kos satu pembelian, lepas itu kos menyenggara lagi kan, jadi kalau boleh kita optimalkan Bagaimanapun beliau berkata perbelanjaan kerajaan dalam sektor keselamatan, kesihatan dan pendidikan tidak perlu disekat. Ini kerana ia merupakan pelaburan jangka panjang untuk kesejahteraan negara dan rakyat. Profesor Dr Abu Sufian juga mencadangkan agar pengagihan BRIM dikaji semula kerana ia tidak memberi kesan secara langsung kepada rakyat ketika berdepan dengan kekangan kos sara hidup. Seorang lagi pensyarah di Fakulti Sama, Profesor Razli Cik Razak pula menggesa kerajaan memperkukuh agenda pembinaan modal insan, kosar hidup rakyat dan membantu golongan bumi putra. Ini bermakna agensi seperti MARA dan Tekun diperkukuh dengan memberi tumpuan kepada pembangunan usahawan IKS dan PKS Bumi Putra. Mungkin pengurangan sedikit berlaku kepada perbelanjaan operasi contohnya. Okey, kerajaan dapat kurangkan sedikit-sedikit pada yang yang dirasakan bahawa tidak perlu sekarang. Yang lain itu adalah begitu juga dengan pembangunan. Seperti keperluan utama contohnya pembangunan dari segi lebuh raya North Borneo. Maka itu perlu dibuat. Tetapi kalau yang lain itu dirasakan boleh ditangguh. Hold dalam keadaan ekonomi tidak baik. Kerajaan juga disaran agar menilai kembali konsep keperluan dan kehendak sebelum membuat sebarang perbelanjaan.